Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Sebelum memulakan pembelajaran kita pada hari ini, izinkan cikgu perkenalkan diri. Nama cikgu ialah Zurihan binti Ismail dan cikgu daripada SMK Agama Putrajaya. Baiklah, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan pen, pensel, buku nota dan buku teks sains tingkatan 4 sebagai rujukan. Pada hari ini, kita akan belajar bab 8 yang bertajuk unsur dan bahan. Pada akhir pembelajaran ini, cikgu harap murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran seperti berikut. Menyatakan maksud atom, molekul dan ion. Menyatakan contoh atom, molekul dan ion. Menyatakan contoh unsur yang wujud dalam pelbagai bentuk. Menerangkan ciri-ciri jadual berkala unsur moden. Menghuraikan prinsip susunan unsur dalam jadual berkala. Melakar dan melukis susunan elektron unsur dalam kumpulan. Di sini, cikgu ada bawa beberapa bahan, iaitu botol yang berisi air di dalamnya dan satu pemberat besi. Cikgu pasti murid-murid masih ingat tajuk jirim yang telah dipelajari semasa di tingkatan 1. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan jirim? Bagus! Murid-murid mempunyai daya ingatan yang sangat kuat. Jirim adalah sesuatu yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Lihat bahan-bahan yang cikgu bawa ini. Adakah bahan-bahan ini jirim? Ya, betul murid-murid. Bahan-bahan ini adalah contoh jirim yang wujud di sekeliling kita. Pasti ada yang tertanya-tanya. Apakah yang membentuk air dan pemberat besi yang cikgu bawa ini? Mari kita mulakan sesi pembelajaran bagi merungkai persoalan yang bermain di minda kita semua. Murid-murid, jirim terdiri daripada zarah-zarah yang halus dan diskrit. Terdapat tiga jenis zarah yang membina jirim, iaitu atom, molekul dan ion. Apakah yang dimaksudkan dengan atom, molekul dan ion? Atom ialah zarah yang paling kecil dan ia adalah unit paling asas dalam sesuatu unsur. Molekul pula ialah gabungan dua atau lebih atom secara kimia. Molekul boleh terdiri daripada gabungan jenis atom yang sama atau berbeza. Manakala ion pula ialah zarah-zarah yang bercas, sama ada cas positif atau negatif. Ion terbentuk apabila sesuatu atom menderma atau menerima elektron. Mari kita lihat bahan atom. Bahan ini mengandungi zarah atom sahaja. Semua unsur logam dan gas nadi terdiri daripada atom. Atom-atom logam disusun secara rapat dan teratur. Manakala susunan atom di dalam gas nadi adalah tidak teratur dan berjauhan antara satu sama lain. Berikut adalah contoh-contoh bahan yang mengandungi zarah atom sahaja. Gambar yang pertama adalah logam emas. Logam emas mengandungi atom emas. Gambar yang kedua menunjukkan balon yang berisi gas helium. Gas helium terdiri daripada atom helium. Seterusnya, bahan molekul. Bahan ini mengandungi zarah molekul yang merupakan gabungan dua atau lebih atom yang sama atau berbeza. Gabungan atom-atom yang membentuk molekul ini adalah secara kimia. Kebanyakan bahan bukan logam wujud dalam bentuk molekul. Tindak balas antara unsur bukan logam akan membentuk sebatian yang wujud dalam bentuk molekul. Lihat gambar ini. Gambar menunjukkan tangki oksigen
yang mengandungi atom oksigen. Dua atom oksigen yang bergabung secara kimia membentuk molekul oksigen yang dikenali sebagai gas oksigen. Seterusnya adalah bahan ion. Bahan ion terbentuk daripada tindak balas antara unsur logam dan unsur bukan logam. Bahan ini mengandungi ion positif dan ion negatif. Contoh bahan ion adalah natrium klorida atau dikenali sebagai garam yang mengandungi ion natrium dan ion klorida. Cuba murid-murid fikirkan, apakah contoh bahan lain yang mengandungi atom, molekul dan ion? Bagus, murid-murid. Cikgu yakin murid-murid pasti dapat memikirkan contoh-contoh lain bagi bahan yang terdiri daripada atom, molekul dan ion. Berikut adalah contoh-contoh yang telah cikgu senaraikan. Bagi zarah atom, contoh bahannya adalah logam besi, serbuk sulfur, logam kuprum, gas neon, kalsium dan aluminium. Bagi zarah molekul, contoh bahannya adalah air, gas karbon dioksida, gas hidrogen, gas oksigen dan gas karbon monoksida. Bagi zarah ion, contoh bahannya adalah natrium hidroksida, natrium klorida, kuprum oksida, zinc oksida dan kalsium oksida. Adakah contoh yang murid-murid berikan terdapat dalam senarai cikgu? Bagus! Ini bermakna murid-murid telah memahami apakah itu atom, molekul dan ion. Seterusnya, mari kita teliti kewujudan unsur dalam pelbagai bentuk. Cikgu pasti murid-murid masih ingat akan unsur-unsur di dalam jadual berkala unsur moden yang telah dipelajari semasa tingkatan 1. Unsur boleh wujud dalam bentuk atom, molekul atau ion. Tetapi, adakah unsur yang sama boleh wujud dalam bentuk yang berbeza? Mari kita lihat gambar yang tertera. Baik murid-murid, gambar di sebelah adalah contoh bagi unsur ferum. Terdapat dua keadaan tukul, yang mana satu tukul berkarat dan satu lagi tukul tidak berkarat. Bagi kepala tukul yang tidak berkarat, unsur ferum yang wujud adalah dalam bentuk atom. Manakala bagi tukul yang berkarat, unsur ferumnya wujud dalam bentuk ion dalam sebatian karat. Seterusnya adalah contoh bagi unsur hidrogen. Jus limau bersifat asid. Oleh itu, unsur hidrogen yang wujud dalam air limau adalah dalam bentuk ion. Manakala udara di sekeliling kita mengandungi unsur hidrogen dalam bentuk molekul. Lihat pula contoh unsur magnesium. Pita magnesium adalah terdiri daripada atom magnesium. Tetapi apabila logam magnesium dibakar, sebatian magnesium oksida akan terbentuk. Maka magnesium yang wujud adalah dalam bentuk ion. Cuba murid-murid senaraikan beberapa contoh unsur yang boleh wujud dalam bentuk atom, molekul atau ion. Cikgu pasti murid-murid telah cuba menyenaraikan unsur-unsur yang boleh wujud dalam bentuk atom, molekul atau ion. Sekarang, cuba bandingkan jawapan murid-murid dengan jawapan yang cikgu sediakan. Unsur zinc dalam atap zinc, unsur ini wujud dalam bentuk atom. Dalam atap zinc berkarat, unsur zinc wujud dalam bentuk ion. Bagi unsur kalsium, dalam pil kalsium, unsur ini wujud dalam bentuk atom. Dalam air kapur atau kalsium hidroksida, unsur kalsium wujud dalam bentuk ion. Oksigen dalam rantai besi berkarat, unsur oksigen wujud dalam bentuk ion. Dalam tangki oksigen, unsur oksigen wujud dalam bentuk molekul.
Unsur seterusnya adalah unsur karbon. Dalam mata pensel, unsur karbon wujud dalam bentuk atom. Dalam udara, unsur karbon wujud dalam bentuk molekul. Baiklah murid-murid, semasa di tingkatan 1, murid-murid juga telah mempelajari susunan unsur-unsur dalam jadual berkala unsur moden. Adakah murid-murid masih ingat bagaimana unsur-unsur disusun dalam jadual berkala unsur moden? Ya, unsur-unsur ini disusun mengikut kumpulan dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah jadual berkala. Hari ini, kita akan kaji dengan lebih lanjut tentang ciri-ciri jadual berkala unsur moden. Seperti yang murid-murid ketahui, dalam jadual berkala unsur moden, setiap unsur ditulis dalam bentuk simbol, yang mana nombor proton, nama unsur dan jisim atom relatifnya ditulis bersama. Sebagai contoh, unsur helium. He adalah simbol bagi unsur helium, manakala nombor 2 di bahagian atas sebelah kiri adalah nombor proton, manakala nombor 4 di bahagian bawah adalah jisim atom relatif bagi helium. Mari kita lihat paparan jadual berkala unsur moden ini. Turus menegak disebut sebagai kumpulan. Cuba murid-murid lihat, berapakah kumpulan yang ada dalam jadual berkala ini? Ya, terdapat 18 kumpulan dalam jadual berkala unsur moden ini. Yang mana nombor 1 dikenali sebagai logam alkali, kumpulan 2 pula dikenali sebagai logam alkali bumi, kumpulan 3 hingga kumpulan 12 adalah logam peralihan. Manakala kumpulan 17 dikenali sebagai halogen dan kumpulan 18 terdiri daripada gas-gas nadi. Seterusnya, unsur-unsur juga disusun mengikut kala. Ia merujuk kepada unsur yang disusun dalam baris mengufuk. Terdapat 7 kala dalam jadual berkala unsur moden. Di bahagian bawah jadual berkala unsur moden pula, terdapat 2 siri unsur dengan nombor proton 57 hingga 71 dan 89 hingga 103 yang diletakkan secara berasingan. 2 siri unsur ini disebut sebagai siri lantanida dan siri aktinida. Murid-murid, mari kita perhatikan warna-warna berbeza yang terdapat dalam jadual berkala ini. Unsur logam diwarnakan dengan warna kuning, manakala unsur separuh logam diwarnakan dengan warna merah. Seterusnya, unsur yang diwarnakan dengan warna biru merupakan unsur bukan logam. Sekarang, murid-murid perhatikan pula warna tulisan yang terdapat pada setiap unsur. Simbol yang ditulis dengan warna hitam adalah unsur dalam bentuk pepejal, manakala simbol yang ditulis dengan warna merah merupakan unsur dalam bentuk cecair. Dan simbol yang ditulis dengan warna biru adalah unsur yang wujud dalam bentuk gas. Baiklah murid-murid, kita teruskan lagi pembelajaran kita dengan meneliti sifat fizik dan sifat kimia bagi unsur-unsur yang terdapat dalam jadual berkala unsur moden ini. Apabila merentasi kala dari kiri ke kanan, sifat fizik unsur iaitu kekonduksian elektrik akan semakin berkurangan. Manakala, sifat kimia unsur iaitu sifat logam semakin berkurang dan sifat bukan logam semakin meningkat. Sifat oksida unsur pula berubah daripada oksida base kepada oksida asid apabila merentasi kala dari kiri ke kanan. Sebagai contoh, cuba murid-murid perhatikan unsur natrium yang terdapat dalam kumpulan pertama pada kala ketiga dan unsur argon yang terdapat dalam kumpulan ke-18 juga pada kala ketiga. Unsur natrium berada di sebelah kiri jadual berkala adalah bersifat logam dan ia boleh mengkonduksikan elektrik dengan baik berbanding unsur argon yang berada di sebelah kanan jadual berkala. Unsur argon bersifat gas dan ia tidak dapat mengkonduksikan elektrik.
Ini jelas menunjukkan bahawa sifat logam semakin berkurang dan sifat bukan logam semakin meningkat apabila merentasi kala dari kiri ke kanan. Cikgu harap contoh yang cikgu berikan ini memberikan pemahaman yang lebih jelas mengenai sifat fizik dan sifat kimia unsur-unsur yang berubah apabila merentasi kala dari kiri ke kanan jadual berkala unsur moden. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana unsur-unsur disusun dalam jadual berkala. Secara prinsipnya, unsur-unsur tersebut disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah jadual berkala. Nombor proton ditakrifkan sebagai bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus sesuatu atom dan ia ditunjukkan di bahagian atas simbol unsur. Cuba murid-murid kaji semula jadual berkala unsur moden ini. Dapatkah murid-murid menghuraikan prinsip susunan unsur-unsur yang terdapat pada kala keempat? Ya, betul murid-murid. Unsur-unsur pada kala keempat disusun mengikut tertib menaik nombor proton. Bermula dengan unsur kalium di bahagian kiri jadual berkala yang mana nombor protonnya adalah 19 dan berakhir dengan unsur krypton di bahagian kanan jadual berkala yang mana nombor protonnya adalah 36. Sekarang, murid-murid perhatikan pula unsur-unsur dalam kumpulan 2. Adakah unsur-unsur dalam kumpulan ini disusun mengikut tertib menaik nombor proton? Ya, tepat sekali. Unsur-unsur dalam kumpulan 2 disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari atas ke bawah. Unsur yang pertama dalam kumpulan 2 adalah beryllium dengan nombor protonnya 4. Manakala unsur yang terakhir bagi kumpulan 2 adalah radium dengan nombor protonnya 88. Dengan contoh-contoh serta huraian yang telah diberikan, cikgu harap murid-murid dapat memahami dengan jelas tentang prinsip susunan unsur dalam jadual berkala unsur moden. Baiklah, kini tiba masanya kita belajar melakar dan melukis susunan elektron bagi sesuatu unsur. Adakah murid-murid masih ingat bagaimana struktur asas bagi sesuatu atom? Bagus! Atom terdiri daripada 3 subatom iaitu proton, neutron dan elektron. Proton dan neutron berada dalam nukleus bagi sesuatu atom. Manakala elektron berada di luar dan beredar mengelilingi nukleus dalam petala elektron. Bagaimana elektron disusun di sekeliling nukleus? Sebelum cikgu terangkan tentang susunan elektron, murid-murid perlu tahu bahawa bagi atom neutral, bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron. Baiklah, mari kita lihat bagaimana elektron disusun dalam petala elektron. Elektron akan memenuhi petala terdekat dengan nukleus dahulu dan ia hanya dapat diisi dalam petala baru apabila petala sebelumnya telah diisi. Bagi atom-atom dengan nombor proton 1 hingga 20, 2 elektron diisi dalam petala pertama, 8 elektron dalam petala kedua dan 8 elektron seterusnya dalam petala ketiga. Mari kita lihat contoh lakaran bagi unsur sulfur. Unsur sulfur mempunyai nombor proton 16. Maka, satu atom sulfur yang berada dalam keadaan neutral mempunyai bilangan elektron yang sama dengan nombor protonnya iaitu 16. Mulakan dengan menulis simbol bagi unsur sulfur di dalam bulatan kecil bagi mewakili nukleus. Seterusnya, lukis bulatan pertama yang mengelilingi nukleus bagi mewakili petala pertama. 2 elektron disusun dalam petala pertama. Seterusnya, lukis satu lagi bulatan sebagai petala kedua dan susunkan 8 elektron pada petala tersebut. Yang terakhir, lukis satu lagi bulatan sebagai petala ketiga.
baki 6 elektron lagi disusun dalam petala ketiga tersebut. Susunan elektron bagi atom sulfur ditulis sebagai 2.8.6. Daripada penerangan cikgu tadi, cuba murid-murid lukis susunan elektron bagi unsur fluorin. Sila rujuk jadual berkala unsur moden bagi mengetahui nombor proton bagi unsur fluorin. Ha, ingat ya, unsur yang berada dalam keadaan neutral, nombor protonnya sama dengan bilangan elektron. Sekarang, cuba bandingkan lukisan cikgu dengan lukisan yang murid-murid telah hasilkan. Adakah lukisan murid-murid sama seperti lukisan cikgu? Jika ya, murid-murid memang hebat. Jika tidak, jangan putus asa. Kita cuba lagi. Baiklah, untuk memperkukuhkan lagi kemahiran murid-murid, mari kita cuba melukis susunan bagi unsur aluminium pula. Bagaimana murid-murid? Adakah lukisan yang murid-murid hasilkan adalah sama seperti yang cikgu lukis? Bagus! Cikgu harap murid-murid dapat menghasilkan lukisan yang tepat. Jika ada murid yang masih tidak dapat melukis dengan baik, teruskan berusaha dan jangan berputus asa. Murid-murid, kita hampir tiba di penghujung pembelajaran. Sebelum itu, mari kita bincangkan jawapan bagi soalan-soalan berikut. Soalan yang pertama, antara bahan-bahan berikut, yang manakah sebatian molekul? A. Natrium klorida, B. Gas oksigen, C. Helium, D. Aluminium. Ya, betul. Jawapannya B. Gas oksigen. Soalan yang kedua, apakah jenis zarah oksigen yang terdapat dalam air minuman? A. Ion, B. Atom, C. Molekul, D. Cecair. Betul. Jawapannya C. Molekul. Soalan yang ketiga, antara berikut yang manakah merupakan ciri jadual berkala unsur moden yang betul? A. Sifat logam semakin berkurang apabila merentasi kala dari kiri ke kanan jadual berkala. B. Sifat logam semakin berkurang apabila merentasi kala dari kanan ke kiri jadual berkala. C. Sifat kekonduksian elektrik semakin bertambah apabila merentasi kala dari kiri ke kanan jadual berkala. D. Unsur dalam jadual berkala disusun mengikut nombor neutron dari atas ke bawah jadual berkala. Ya, jawapannya A. Sifat logam semakin berkurang apabila merentasi kala dari kiri ke kanan jadual berkala. Yang keempat, antara berikut yang manakah merupakan prinsip susunan unsur dalam jadual berkala unsur moden? A. Unsur-unsur disusun mengikut tertib menurun nombor proton. B. Unsur-unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri ke kanan jadual berkala. C. Unsur-unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kanan ke kiri jadual berkala. D. Unsur dalam jadual berkala disusun mengikut nombor proton dari bawah ke atas. Betul! Jawapannya B. Unsur-unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri ke kanan jadual berkala. Adakah murid-murid dapat menjawab dengan betul bagi semua soalan? Bagus dan tahniah bagi yang berjaya menjawab dengan baik. Oops, cikgu hampir lupa. Murid-murid sudah tahu apakah unsur yang membina air dan logam besi yang cikgu bawa ini? Betul! Air terdiri daripada gabungan dua atom hidrogen dan satu atom oksigen secara kimia membentuk molekul air. Pemberat besi pula terdiri daripada atom ferum.
Maka tamatlah sudah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu doakan semoga murid-murid sentiasa dalam keadaan sihat dan dapat mengulang kaji pelajaran walau di mana berada. Ingat ya murid-murid, usaha yang berterusan akan menjamin kejayaan pada masa hadapan. Sehingga bertemu lagi di lain masa. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.